Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma iftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah alaina abwaaba rahmah. Allahumma iftah alaina abwaaba rizqa. Allahumma iftah alaina abwaaba maghfirah. Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbi zidna ilma wa zukna fahma. Allahumma fahkina fid din wa alimna ta'wil. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula wa bil qur'ani imama wa bil muslimina wal muslimati ikhwana wa bil ka'bati qiblah sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala puji dan pujian untuk Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Tsumma alhamdulillah. Segala puji dan pujian untuk Allah Subhanahu wa taala. Allah yang mana telah memberikan kepada kita akan kesempatan-kesempatan. Rabb yang mana telah memberikan kepada kita rezeki-rezeki yang melimpah ruah. Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita akan keberkatan hidup di dunia dan hidup di akhirat. Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kesempatan kepada kita pada hari ini, muslimin muslimat rahimakumullah taala. Hari ini Allah Subhanahu wa taala masih lagi memberi peluang kepada kita. Hari ini Allah Subhanahu wa taala masih lagi memilih diri kita, diri saya, diri tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Hari ini Allah Subhanahu wa taala masih lagi memberikan kepada kita nikmat beragama. Hari ini Allah Subhanahu wa taala masih lagi memberikan kita nafas untuk hidup di atas muka buminya ini. Hari ini Allah Subhanahu wa taala masih lagi memilih diri kita semua untuk menghadirkan diri ke rumah Allah Subhanahu wa taala dengan kita berjemaah, kemudian kita berkuliah dan seterusnya kita berjemaah isyak dan bersurai. Alhamdulillah, kita melafazkan tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, menzahirkan rasa kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita melangkahkan kaki-kaki kita ke rumah Allah Subhanahu wa taala untuk kita bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma khalaqatul jinna wal ins illa liya'budun. Muslimin dan muslimat rahimakumullah taala. Di antara satu-satunya visi ataupun matlab, visi tujuan Allah Subhanahu wa taala menciptakan jin dan manusia itu hanyalah untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada Tuhan melainkan Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muslimin dan muslimat rahimakumullah taala. Apa kabar semua? Alhamdulillah, Tuan Haji Taufik
Tuan semua sihat, Tuan Bilal, Tuan Imam, muslimin dan muslimat, para jemaah sekalian, alhamdulillah. Insya-Allah pada hari yang penuh barakah ini, pada hari yang penuh kemuliaan ini, insya-Allah sama-sama untuk kita menyambung di dalam bab kitab penawar bagi hati. Muslimin dan muslimat, selalu untuk saya ingatkan diri saya dan diri tuan-tuan, kalau kita rasa lapar kita makan, kalau kita rasa badan kita dah habis main bola, berpeluh dan sebagainya, kita pergi mandi dan sebagainya. Kalau kita rasa nak solat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita sucikan diri kita daripada hadas kecil dan hadas besar. Ini kan bab hati, yang mana hati ini senantiasa berbolak-balik, seperti mana menggelegaknya air yang kita masak itu, yang keluar buih-buih itulah, seperti itulah hati kita lebih laju berubah keadaan hati kita sepanjang masa. Ini kan hati kita, muslimin dan muslimat rahimakumullah ta'ala. Marilah sama-sama untuk kita menjaga hati kita. Bagaimana ingin menjaga hati kita? Sama-sama untuk kita kita menjaga akan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, akan kita senantiasa ingat kepadanya, kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ala bizikrillah tatma'innul qulub. Hanya saja hati orang-orang yang beriman, yang sentiasa ingat pada Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah orang-orang yang mendapat hati yang tenang, ketenangan jiwa dia. InsyaAllah sama-sama kita membiasakan diri kita supaya hati kita senantiasa tenang, hati kita senantiasa ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, hati kita senantiasa taqarrub ila Allah Taala, mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan seterusnya kita mendapat kekhusyukan, kita mendapat halawah, kemanisan dalam beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana dikatakan orang-orang yang mendapat kemanisan beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu, dia akan beribadah sekhusyuk-khusyuknya, dia akan rasa beribadah, dia mencintai Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melebihi daripada apa yang ada di langit dan di bumi Allah Subhanahu wa taala, apa yang ada di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala ini. La yu'minu ahdukum hatta aku habba ilaihi min walidi wa walidi wan nasi ajmain. Tidak sempurna iman seseorang mukmin itu jika dia tidak mencintai aku, yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada melebihi daripada dia cinta kepada akan kedua orang tuanya dan kepada seluruh umat Islam keseluruhan. Ini menunjukkan kepada kita wajib menzahirkan rasa cinta kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya barulah hati-hati kita menjadi tenang, hati-hati kita dapat melaksanakan segala tuntutan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, dapat melaksanakan segala tuntutan Allah Subhanahu Wa Taala, dan meninggalkan segala larangan-larangan Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Muslimin muslimat, para jemaah yang dihormati sekalian, insya-Allah kita akan menyambung kuliah pengajian kita di dalam bab yang ke-5, betul ya? Fasal yang menyatakan tentang kemaluan. Betul ya? Tuan Taufik, betul ya? Ya? Dah habis kan? Dah habis kan? So kita muka 49 lah, 6 dan 7. Betul kan? Maklumlah saya pun lupa nak tulis kan. 3 surah 1 masjid ajar kitab dan tak tahu kan. Muka 45. Muka surat 45. Dalam bab fasal kemaluan kan, insya-Allah. Muslimin dan muslimin dan muslimat rahimakumullah taala. Pada minggu-minggu yang lepas, 2 minggu lepas, kita telah membahaskan suatu bab yang amat penting, suatu bab yang membicarakan soal maruah kita, suatu bab yang membicarakan tentang kemaluan kita, suatu bab yang membicarakan tentang yang mana Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh kepada kita untuk kita memelihara akan kemaluan-kemaluan kita kan. Kalau kita buka muslimin dan muslimat surah Al-Mu'minun kan, qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un, sampai satu ayat dekat Allah kata apa, wallazina hum li furujihim hafizun, dan kepada orang-orang yang menjaga, li furujihim hafizun, orang yang menjaga kemaluan-kemaluan mereka daripada berbuat sebarang bentuk maksiat dan kemungkaran kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pada hari ini kita pada muka surat yang ke-45, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surat Ali Imran. Surah Ali Imran, surah yang ke
di Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, surah yang ketiga dalam Al-Quran. Al-Quran ada berapa surah? 114 surah, insya-Allah. Ada 30 juzuk Al-Quran. Ya, jadi suratul Al-Imran pada Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran pada surah yang ketiga pada ayat yang ke-14. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Zuyyinal nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banin. Yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman yang bermaksud dihiasi bagi manusia akan kasih akan segala keinginan daripada perempuan dan anak-anak. Allahu Akbar. Jadi muslimin dan muslimat rahimakumullah ta'ala, Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan kita ni tuan-tuan, ada perasaan kasih dan sayang, ada lelaki dan perempuan. Allah berfirman apa? Yang bermaksud telah kujadikan lelaki dan perempuan itu saling kenal-kenalan, li ta'arafu. Kan? Ayat itu Allah kata untuk apa? Li ta'arafu. Untuk kita saling kenal berkenalan di antara satu sama lain, kan? Lelaki dengan perempuannya, perempuan dengan lelakinya. Jangan lainan jantina yang sama, kan? Untuk kita sama-sama menagih simpati, kasih dan sayang, untuk kita sama-sama berkongsi suka dan duka kita. Janganlah sebelum kahwin macam-macam ditaburkan janji-janji kita. Selepas berkahwin, Allahu Akbar, kita lupa janji saat dan manis kita, kan? Kita berkahwin, Nabi kata apa? Berkahwinlah kamu. Kita telah bahaskan hadis itu pada minggu lepas. Berkahwinlah kamu, nikahilah kamu, kan? Sebab Nabi SAW berbangga dengan umatnya yang ramai, kan? Kahwin, kan? Nabi Allah suruh kita kahwin. Yang adik-adik tak apa, lama lagi. Yang adik-adik dalam ni lama lagi lah. Yang abang-abang, kakak-kakak yang masih belum kahwin contohnya, kan? Allah suruh kita kahwin. 1, kalau mampu 2. Haji Taufik, kan? 2. Kalau mampu lagi 3, kan? Kalau mampu lagi 4. Kalau kita mampu berlaku adil, kan? Kita berlaku baik, berlaku tidak menzalimi, tidak berkasari dengan sesiapa saja. Allah suruh kita kahwin. Untuk kita apa? Saling kita cinta, mencintai di antara satu sama lain, supaya kita dapat tidak berbuat kemaksiatan, tidak berbuat dosa zina dan sebagainya. Sampai Allah melarang kita buat zina tu, sampai suruh kita jauh. Wala taqrabuz zina, dan jangan kamu menghampiri zina. Maksudnya apa? Allah memang tak suruh kita buat zina, tapi Allah suruh kita jauhkan diri kita daripada perkara-perkara yang boleh mendekatkan kepada zina. Kan? Banyaklah perkara-perkara yang boleh mendekatkan diri kita kepada zina, kan? Contohnya macam-macam contoh hari ini, kan? Yang boleh merangsang dan sebagainya, yang boleh mendekatkan diri kita terjerumus di dalam soal kekancah kemaksiatan ini, Allah suruh kita larang. Jangan kita berbuat maksiat. Sebab itu muslimin dan muslimat rahimakumullah ta'ala, kan? Kalau di antara cara nak menahan hawa nafsu ni yang diajar pada kita apa? Kita berpuasa, kan? Supaya kita dapat tahan hawa nafsu kita ini, kan? So kita solat. Sebab apa? Inna solata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya solat itu dapat mencegah diri kamu daripada perbuatan yang keji dan perbuatan yang mungkar. Allah suruh kita solat, tuan-tuan. Tapi hari ini kenapa akhlak keruntuhan, akhlak remaja sosial hari ini, anak-anak kita semakin meruncing, semakin membimbangkan di tahap serius yang amat membimbangkan keadaan hari ini. Sebab apa? Kita tengok solat bagaimana, kan? Termasuk diri saya yang banyak melakukan dosa ini. Kadang-kadang kita mengabaikan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Hari ini kalau kita tengok, dekat shopping komplek ramai orang, berpusu-pusu orang pergi ke shopping komplek. Tak ada panggilan pun, tapi panggilan yang paling penting daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kan? Apa ramai di antara kita, kadang-kadang termasuk diri saya yang hina ini, kan? Kita mengabaikan laungan azan, muazzin panggil kalimah paling agung, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Mari kita mentauhidkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mari kita membesarkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi hari ini, kan, apa ramai kita boleh kira dengan jari kita. Kita boleh, kan, membezakan dari sudut bilangan dan sebagainya.
kan? Berapa ramai di antara kita, termasuk diri saya kan, kadang-kadang kita terleka, kadang-kadang kita terlupa dan sebagainya. Jadi hari ini berlakunya keruntuhan akhlak remaja sosial pada hari ini. Kita cuba tengok solat kita, solat anak-anak kita. Kadang-kadang sampai kena paksa baru dia solat, sampai dia dipaksa dan sebagainya baru kita nak menunaikan solat. Sedangkan solat itu kan dapat mencegah diri kita daripada sebarang bentuk maksiat dan kemungkaran. Kalau kita banyak selalu buat kemungkaran di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, cuba cek solat-solat kita. Adakah cukup 5 kali sehari semalam? Adakah cukup solat-solat sunat di samping solat-solat fardu yang lain? Adakah kalau solat kita cukup, kita tengok adakah kita membaca Al-Quran? Tapi hari ini ramai di antara diri kita, termasuk diri saya, yang kadang-kadang kita mengabaikan Al-Quran. Sedangkan Al-Quran itu mukjizat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mukjizat yang dijaga. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya inilah az-zikra, peringatan. Wa inna lahu lahafizun, yang mana sesungguhnya kami yang menjaganya, ini Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita berpegang teguh kepada Al-Quran, insya-Allah. Tapi betapa ramai hari ini kita mengabaikan yang mana Nabi kata apa? Kamu berpegang pada 2 perkara ini, kamu tidak akan sesat buat selama-lamanya. Taraktu fikum amrayni lan tadillu ma in tamassaktum bihima, kitaballah wa sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita selalu mengabaikan perintah Allah. Kita ada masa yang banyak, tapi Al-Quran kita kadang-kadang kita terlupa. Kadang-kadang kita terlupa membaca Al-Quran. Sebab itu muslimin dan muslimat, kita kena selalu melazimi lidah-lidah kita dengan zikrullah. Kita baca ayat Allah pun zikir juga kepada Allah Subhanahu. Kita ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Marilah sama-sama tuan-tuan, puan-puan, kita sama-sama, dan termasuk diri saya ini juga tuan-tuan. Satu hari satu muka surat pun cukup tuan-tuan. Daripada kita tak baca langsung. Malu kadang-kadang kita rasa tuan-tuan kepada anak-anak kecil yang pandai membaca Al-Quran. Tapi kita usia semakin lama semakin meningkat ini, kita tidak mahir membaca Al-Quran. Kita tidak mahir melazimi ayat-ayat Al-Quranul Karim, kalimah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana Allah menjanjikan satu huruf yang dibaca minal ayatil Quran, Allah akan memberikan ganjaran 10 kali ganjaran pahala kebaikan. Dan barang siapa yang membaca alif lam mim itu bukan satu huruf, tetapi alif harfun, lam harfun, mim harfun, satu huruf Allah berikan pada kita 10 kali ganda ganjaran pahala. Allahu Akbar. Tapi kadang-kadang ialah manusia, kan, termasuk diri saya, manusia tu kan, maksud manusia tu kan al-insan. Insan tu kan lupa an-nasaya, kan, lupa. Kita selalu terlupa dengan, kita selalu terpengaruh dengan hasutan-hasutan keduniaan sampai kita lupa untuk membaca Al-Quran. Yang mana Nabi kata apa? Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Sebaik-baik kalian adalah orang yang membaca Al-Quran dan yang mengajarkan Al-Quran. Allahu Akbar. Marilah muslimin dan muslimat, kita hari ini kita dah set dalam minda kita. Hari ini aku nak baca satu muka surat. Cukup. Satu muka surat ada 15 baris. 15 baris Rasam Usmani kita baca sehari-hari. Kan? Ambil subuh 3 ayat, 3 baris, zuhur 3 baris, asar 3 baris, dan 5 kali 3 15 baris habis. Satu hari satu muka surat. Kalau mampu ada masa, satu hari satu juzuk. Satu juzuk ada 20 hingga 22 muka surat lebih kurang. Katakan 20 muka surat. Ada solat 5 fardu setiap hari, subuh sampai isyak. Subuh ambil 5 muka surat, zuhur ambil 5 kali 5 25 muka surat. Kita boleh khatam satu juzuk bacaan setiap hari. Ya? Kita boleh khatam satu hari satu juzuk baca, tak apa. Sebab dalam hadis Nabi kata apa? Orang yang merangkak-rangkak membaca Al-Quran itu tuan-tuan pun akan diberikan pahala yang paling banyak. Sebab dia baca bismillah, dia tak reti baca, dia ulang lagi, dia ulang. Saat dia ulang bacaan Al-Quran, ketika itulah Allah memberikan ganjaran kepada dia. Allahu Akbar. Ar-Rahmanur Rahim, Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab Allah janjikan kepada kita,
Kalau kita baca Quran, Allah bagi 10 kali ganjaran pahala satu huruf. Ini kalau lagi kita ulang, maka bertambahlah pahala kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita diberikan hawa nafsu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk kita berkahwin, untuk kita kasih mengasihi di antara satu dengan yang lain. Kita dapat memperoleh zuriat daripada hasil perkongsian kasih sayang kita, hasil perkahwinan kita itu, Allah memberikan zuriat yang soleh dan solehah kepada kita. Sebab itu tuan-tuan muslimin dan muslimat selalu berdoa, Rabbana hablana min azwajina wa zuriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Berdoa kita kepada Allah Subhanahu wa taala diberikan zuriat yang soleh dan solehah, zuriat yang menjadi penyejuk mata kita, zuriat yang menjadi penyambung legasi warisan kita dan sebagainya. Bermula mensyukurkan ini, anggota memelihara daripada yang diharamkan seperti zina. Ini yang dilarang oleh agama Islam. Ini yang paling ditakuti oleh Allah, ini paling ditakuti oleh Nabi SAW. Kita termasuk dalam kancah penzinaan, kan? Maka kesan itu amat besar. Bukan kesan baik, tapi ini kesan tidak baik, kan? Yang pertama boleh memutuskan nasab keturunan dan sebagainya. Yang kedua boleh menyebabkan kita melakukan dosa-dosa besar. Yang ketiga boleh melahirkan anak yang tidak ada bapa dan Allah. Ini yang kita risaukan muslimin dan muslimat. Sebab itu kita kena ambil berat tentang anak-anak kita hari ini. Kita kena ambil berat. Kalau dulu kita tak ambil peduli tentang anak kita, kau nak buat apa kau buat, kau nak buat apa, hari ini kita kena ambil peduli. Sebab kita dah baca ayat daripada Allah Subhanahu wa taala memberikan peringatan kepada kita. Kita takut-takut sewaktu ketiadaan kita, anak-anak kita berada di dalam suasana kemaksiatan, suasana yang tidak elok dan sebagainya. Sebab itu anak-anak yang dihormati yang ada dalam surah ini, insya-Allah saya berpesan diri saya, diri anak-anak murid saya dan diri tuan-tuan semua, adik-adik, jaga nama baik keluarga kita, kan? Jaga nama baik ayah, jaga nama baik ibu, kan? Allah berfirman apa dalam suratul Hajj? Dan suratul Hajj saya Allah kata apa? Ya auzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhallazina amanu ku anfusakum, wahai orang-orang beriman. Ku ni apa? Pelihara, protect, lindungi diri kamu. Ku anfusakum, diri-diri kamu, wa ahlikum, dan ahli keluarga kamu, wa ahlikum nara, daripada azab api neraka Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Allah suruh kita apa? Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Ku anfusakum, pelihara, jaga, protectlah diri kamu, diri kita semua. Wa ahlikum, dan ahli keluarga kita daripada apa tuan-tuan? Daripada api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa quduhan nasu wal hijarah 'alaiha malaikatun, seterusnya ayat ila akhir ayat. Bermaksud apa tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah? Allah suruh kita jaga diri kita daripada terjerumus di dalam kancah kemaksiatan, penzinaan. Allah suruh kita jaga diri kita semua dan ahli keluarga kita daripada kemaksiatan. Sebab apa? Kita takut akan azab neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, insya-Allah. Muslimin dan muslimat, seperti zina dan liwat dan mengeluarkan air mani daripada tangan isteri dan jari Allah, ini yang kita kena jaga muslimin dan muslimat rahimakumullah. Sebab itu nak menggalak Nabi, sunnah kita, sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita berkahwin supaya kita apa? Dapat secara halal, dapat mengembangkan ahli zuriat keluarga kita. Kita dapat apa? Kita dapat berahmah mesra, kita dapat pahala tuan-tuan. Kita dapat pahala di dalam rumah, dapat pahala bersama anak-anak kita, dapat pahala bersama dengan ahli keluarga kita, dapat pahala. Sebab itu muslimin dan muslimat, anak-anak yang dihormati sekalian, anak-anak terutamanya lah, kan? Sebab anak-anak kita hari inilah yang akan menyambung warisan kekeluargaan kita. Anak-anak hari inilah yang akan menyambung apa dia,
tunjang negara kita suatu hari nanti, tunjang ahli keluarga kita suatu hari nanti. Kalau mak ayah kita dah tak ada adik-adik, siapa nak jaga kita? Kan? Kalau mak dah tak, ayah dah tak ada nanti, siapa yang nak memandikan jenazah ayah kita? Yang nak memandikan jenazah ibu kita? Yang nak mensolatkan jenazah ayah kita? Kan? Kalau tidak diberikan pendidikan daripada awal lagi, kan? Tentang doa, kelebihan orang yang berdoa kepada kedua orang tua dia, tentang cara-cara bagaimana nak nanti ayah dah tak ada nanti, ayah nak engkau mandikan ayah. Oh, anak ni pula, oh, mandi dah sekali dia pun takut nak mandikan ayah dia, jenazah dia. Sebab itu adalah ahli keluarga kita kena pesan, kau nanti abang, akak ni mandikan ayah ni, kan? Ni ayah kita, ni ibu kita. Jangan biarkan orang lain mandikan jenazah ibu dan ayah kita. Ini yang pepatah Melayu kata apa, tuan-tuan? 10 anak ibu boleh jaga seorang, tapi 10 anak takkan boleh jaga seorang ibu. Allahu Akbar. Ini yang berlaku realiti umat Islam hari ini, tuan-tuan. Dan yang mana Nabi kata apa? Ayyul amalu ahabbu ilallahi ta'ala. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, as-salatu ala waqtiha, thumma ayyu ya Rasulullah? Qala wal jihadu fi, qala wa birru walidain, thumma ayyu? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa jihadu fi sabilillah ta'ala. Nabi kata apa, tuan-tuan? Apakah ditanya kepada Nabi, apakah amalan yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala? Nabi jawab, as-salatu ala waqtiha. Tuan-tuan, kita ni kadang-kadang, termasuk diri saya, selalu kadang-kadang kita solat di hujung waktu, kita solat di akhir waktu, kita selalu mengutamakan perintah keduniaan daripada perintah Allah Subhanahu wa taala. Nah, sampai kita lupa untuk solat, sampai kita lupa untuk pergi berjemaah dan sebagainya. Kita lupa yang maha pemberi rezeki itu adalah Ar-Razzaq, adalah Allah Subhanahu wa ta'ala, yang maha pemberi rezeki kepada kita, kan? Tapi kita takut untuk melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Summa ayu wa birru walidain. Anak-anak yang dihormati sekalian, perkara yang kedua disukai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah berbakti kepada kedua orang tua kita. Allahu Akbar. Muslimin dan muslimat, berapa ramai antara kita hari ini, termasuk diri saya yang hina ini, kan? Kita selalu mengabaikan tuntutan ibu dan ayah kita. Sampai Allah kata apa? Wala taqul lahuma uffin. Dan janganlah sesekali kamu meninggikan suara kamu di hadapan ibu dan ayah kamu dengan perkataan oh sekalipun. Suratul Luqman, kan? So kita jangan tinggi suara. Tapi hari ini anak-anak kita hari ini tak dapat apa yang dia nak, dia mula memberontak, dia mula mengkurung diri dalam bilik, dia mula melawan cakap ibu dan ayah dia hari ini, kan? Maka tuan-tuan, kesan dia akan lahirlah generasi-generasi yang tidak akan mengikut sunnah Nabi SAW. Nabi suruh apa, dia pun tak nak buat dan sebagainya. Maka suatu hari nanti, at the end of the day, last kali kan, cakap speaking sikit, kan, at the end of the day, anak-anak ini, Allahu Akbar wa na'udzubillah, tuan-tuan, kita takut sewaktu ketiadaan kita, mereka inilah yang akan merosakkan, kan, tali persaudaraan keluarga kita, kan? Maka engkau bukan lagi saudara kandungku. Cerita 3 Abdul, kan? Piramli putus saudara. Sebab apa? Harta. Maka bila sibuk dengan harta-harta, maka akan keluarlah dialog, ini semua salah bapa anakku Sazali, kan? Tuan-tuan tengok, adik-adik tahu tak cerita anakku Sazali? Tak tahu pernah tengok? Malangkan suruh ayah buka YouTube, tengok cerita anakku Sazali. Kau tengok cerita sampai pukul 2 pagi. Asyik main game je, kan? Tengok cerita tu sikit, kan? Maka engkau bukan lagi saudara, kan berpisah adik-beradik sebabkan tamakkan harta Ismail Ulam Raja,
yang berada di luar negeri dan di luar negara. Lalu timbullah mimpi Abdul Wahab dia jumpa Sulaiman Akhlaqan, seorang peguam bela dan peguam cara. Maka ayahmu ada meninggalkan harta di luar negara sebanyak berbilion-bilion dolar. Maka keluarlah Abdul Wahab mengawini Qasidah. Oi, aku ingat weh. Gurau saja tuan-tuan. Ya, suka tengok Piramli dah tuan-tuan. Cerita dia ni, ya Allah, green, apa orang kata, evergreen. Contohlah evergreen lah, maksudnya tak kekang dek zaman, tak kekang dek panas. Lebih kurang lah ayat peribahasa tu kan tuan-tuan. Anak-anak kita kena tengok cerita-cerita macam ni. Ini tengok apa? K-pop. Kan? Hafal lagu barat, lagu nasyid kau tak nak hafal, lagu Iman Adalah. Itu kita semua besar dengan lagu-lagu Rayhan kan? Lagu Rayhan, lagu Saujana, lagu Rabbani. Tapi hari ni anak-anak kita dibesarkan dengan lagu apa? Big Bang. Tak kenal Big Bang? Oh, tak kenal bagus lah. Tengok nasyid lah. Alhamdulillah dia angguk tengok nasyid. Nyanyi sikit lagu Rayhan. Tak nak, malu sikit. Ayah ada kat sini. Ada, ayah kat rumah. Alhamdulillah. Mak ada. Oh, takut amak kasihan. Aku suka nyanyi lagi. Jadi muslimin dan muslimat, ini kita tak nak tuan-tuan. Yang mana suatu hari nanti akan lahirlah anak-anak yang rosak macam cerita anakku Sazali. Sebab apa? Akhirnya tuan-tuan, puan-puan, jangan sampai suatu hari nanti anak-anak kita salahkan kita. Anak-anak kita menuding jari kepada kita, mak ayah tak pandai ajar saya. Allahu Akbar. Ini yang paling kita takut sekali dengan anak-anak kita. Kalau kita tak memberikan didikan ilmu tarbiyah mengikut adunan daripada Nabi SAW. Muslimin, muslimat rahimakumullah ta'ala. Nanti balik boleh tengoklah cerita 3 Abdul. Dan 3 anakku Sazali. Kan? Dia cerita pasal dah berlaku sekarang. Cerita tu pasal berlaku hari ni. Sebabkan harta, adik bunuh mak, anak bunuh bapa. Sebab harta yang sekangkang kera dan sebagainya. Sebabkan harta, putus saudara. Kau bukan lagi abang aku, putus. Sebabkan kereta sebiji. Harta peninggalan mak dan ayah. Kan? Cerita-cerita bagi kita hari semua ke arah itu kan? Sebabkan harta, sebabkan wasiat dan sebagainya, kita bergaduh. Sebab apa? Tak nak usaha sendiri kan? Hanya mengharapkan bantuan harta peninggalan mak dan ayah kita, muslimin dan muslimat, dan memeliharanya daripada yang syubhah, perkara yang kita tak pasti, perkara yang kita ragu-ragu kan? Seperti jima pada nikah yang batil. Jika ta'lid dia akan berkata sah, dan jika tiada nescaya ia adalah haram dan yang syubhah. Sebab itu muslimin dan muslimat, nikah ni jangan buat main tuan-tuan. Perkara-perkara yang melibatkan hukum hakam, muslimin dan muslimat rahimakumullahu ta'ala, pastikan sebelum kita berkahwin tu kan, kita telah memenuhi kehendak tanggungjawab kita tuan-tuan. Kita sama hidup bujang, tiba-tiba besok nak kahwin, nak nikah, Allahu Akbar. Kita bukan saja nikah dengan isteri kita ni tuan-tuan, kita kena ambil berat pasal ahli keluarganya juga kan. Bukan mudah adik-adik nak nikah ni, cukup 40,000. Ada 30,000 nak kahwin cukup. Dah sekali pinjam duit mak ayah. Mak ayah pula, mak ayah plan, ayah pula plan nak kahwin satu lagi, habis duit ayah. Habis anak ambil kan. Contohnya Allah muslimin dan muslimat. Sebab itu kena jauh kan, kena jauh daripada perkara-perkara yang boleh menyebabkan diri kita terjatuh di dalam kebatilan, ke dalam perkara-perkara yang syubhah, perkara-perkara yang melibatkan soal hukum hakam dan sebagainya. Kita ambil ringan, kita tak peduli kan, tak peduli. Sebab tu sebagai seorang, saya ni tak ada anak lagi, saya tak tahu nak cakap lah. Mungkin tuan-tuan dah ada cucu, dah ada cicit ke apa kan, mungkin tuan-tuan lebih arif daripada saya insya-Allah. Jadi teruskanlah, ajarkan dengan didikan Nabi SAW. Jangan lupa baca Al-Quran dalam rumah untuk mempereratkan hubungan silaturahmi suami, isteri dan anak-anak. Wujudkan halaqah di dalam rumah.
Walaupun 10 minit, 20 minit sebelum tidur, panggil suami isteri, mai sini kau, mai sini anak ni, anak nombor 1, 2, 3, mai sini duduk, tutup TV, tutup handphone, mai sini ayah nak ajar surah Al-Mulk. Kan, tabarakallazi biadi, hafal surah Al-Mulk, surah Al-Waqi'ah. Daripada kita hafal benda yang lara-lara, yang sia-sia, lebih baik kita hafal ayat Quran, lagi dapat pahala. Daripada main game, confirm tak ada pahala. Ustaz, saya main game ni saya dapat duit, tak ada pahala pun. Daripada kita baca buku, baca Al-Quran dan sebagainya. Baca Al-Quran 5 minit, 10 minit kita dah menguap mulut kita. Cuba main game sampai 3-4 pagi kita boleh main game kan tuan-tuan? Saya tahu sebab anak murid saya semua main game. Kita dah marah dah dua. Main game, siap online game kan, dia lawan dia. Bila hujung minggu balik madrasah, dah ngantuk, mata lebam sana, lebam sini, tak cukup tidur dan sebagainya. Kita pun marah. Nanti esok dalam kelas tak dapat fokus belajar Al-Quran. Bila ustaz marah kan, dia mula tarik muka. Nampak? Kesan main game. Perkara yang tidak mendatangkan manfaat jangan buat, tinggalkan. Walan tarda, a'udzubillahi minasyaitanirrajim, walan tarda ankal yahudu walan nasara. Orang-orang Yahudi dan orang Nasrani tidak akan redha kepada kita umat Islam hatta, sehingga kita tattabi'a millatahum, kita ikut cara hidup, lifestyle orang Yahudi dan orang Nasara. Siapa yang cipta game? Bukan orang kita. Selagi kita tak ikut cara orang, ikut cara depa bahasa Kedah, bahasa Perak, ikut demo kan, kita tak akan diredai oleh mereka. Maksudnya apa? Mereka akan terus bermusuh dengan kita. Sehinggalah hari ini mereka masuk secara senyap-senyap, games, seks, apa lagi, entertainment, hiburan ini lalai dengan TikTok dan sebagainya. Zaman kita mana ada zaman TikTok, zaman apa macam-macam hari ni. Sebab apa? Ini semua menuju kepada akhir zaman yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi adik-adik yang dihormati, pesan untuk diri saya juga tuan-tuan, panggil isteri, isteri duduk depan kita, anak-anak, tinggalkan handphone tu, duduk sini dan diam. Ayah nak baca kitab Fadailul Amal, ayah nak baca kitab hadis arba'in, kejap. Tak apalah, kita tergagap ke apa, tak ada masalah. Allah beri rahmat. Allah beri rahmat pada ahli keluarga yang membaca Al-Quran setiap hari. Sambil yang perempuan sambil masak boleh ngaji Quran, tak ada masalah. Pasang radio Quran pun tak apa. Ni sebelum tidur, tengok TV dulu. Sebelum tidur, main game dulu. Itu yang diinstall dalam kepala kita. Lama-lama, habis kita mula lupa pada perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Nanti sebabkan main game kan, online game kena top up. Setiap nak main masuk tournament pun kena bayar RM10 kan. Ustaz pun tahu. Ya, saya tahu, anak murid bagi tahu. Kan, nak masuk tournament Mobile Legend bayar RM10, betul? Betul dek? Betul. Dah berapa habis main game? Contohnya lah kan, gurau saja, jangan marah saya. Nanti datang jangan datang lagi kuliah. Nanti dia mengajuk tak datang kuliah. Muslimin dan muslimat rahimakumullah ta'ala. Sebabkan main game banyak duit habis, mula belanja. Saya mula memegang handphone umur saya 21 tahun, 22 tahun, sebab nak masuk universiti. Mak belikan handphone 3310, harga 300 lebih dulu. 3310. Tak ada WhatsApp, tak ada video call, hanya SMS dengan call je. Itu pun tak ada kredit. Tak ada kredit, tunggu duit PTPTN baru beli handphone baru. Sebab tengok kawan duduk KL, UM, Muslim Malaya, tengok handphone kawan semua Samsung, iPhone, HTC. Dulu popular lah, BlackBerry, Blueberry pun ada, BlackBerry pun ada. Kita pun habis duit PTPTN sebab ikut kawan-kawan. Tak apalah kan, lecturer nak hantar notes kan, itu keperluan. Tapi bagi pendapat saya tuan-tuan, anak-anak kita tak ada keperluan nak pegang handphone sebenarnya, kecuali kalau disuruh oleh cikgu-cikgunya lah. Sekarang ni kan nak online dan sebagainya. Selebihnya ambil handphone daripada anak-anak. Tuan-tuan, perkara yang ditakuti oleh ibu bapa hari ini, mereka kata pakar motivasi, dia kata apa?
Perkara paling ditakuti oleh ibu bapa hari ini ketika mana anak-anak memegang, orang Melaka panggil memegang handphone dikala mak ayah sedang tidur dalam bilik, anak-anak bilik sebelah masih lagi memegang handphone. Ditakuti macam-macam. Saya tak nak cerita, tuan-tuan lebih arif dalam bidang ni. Kan? Itu paling kita takuti. Kan? Dengan sekarang ada video call-nya, ada boleh send WhatsApp picture-nya, boleh layari laman web minta maaf cakap yang tidak elok dan sebagainya. Kita takut. Kita dah tidur, besok pukul 6 nak pergi kerja, letih dan sebagainya. Anak-anak masih lagi bermain handphone, ditakuti perkara macam-macam. Akhirnya lahirlah generasi yang tidak berakhlak dan bermoral. Telah berfirman Allah Subhanahu wa taala ketika mendapat kemenangan, wallazinahum li furujihim. Ini suratul Mukminun yang saya bacakan ayat sebentar di awal kuliah tadi. Surah Al-Mukminun ayat ke-5, wallazinahum li furujihim hafizun, yang bermaksud dan mereka yang memelihara akan segala kemaluan faraj mereka kecuali atas sekalian isteri dan yang lain, dan sahaya mereka itu yang perempuan. Allahu Akbar. Jadi muslimin dan muslimat, Allah suruh kita apa? Jaga maruah kita, kemaluan kita daripada perkara yang tidak bermoral akhlak dia. Allah berfirman tadi kan, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang-orang beriman, Allah kata, pelihara ku ni Allah suruh kita jaga ni. Suatu perintah Allah, ku anfusakum, kau jaga diri kau, wa ahlikum, wa dan ahlikum, ahli keluargakum, kamu, ahlikum nara, daripada azab api neraka Allah Subhanahu wa taala. Jadi muslimin dan muslimat rahimakumullah taala, insya-Allah sama-sama kita menjadi seorang ayah yang patuh pada perintah Allah Subhanahu wa taala. Kita menjadi isteri yang soleh, yang solehah, yang senantiasa mentaati segala perintah suami, yang mentaati segala perintah Allah dan Rasulnya, yang senantiasa menjaga akhlak-akhlaknya sewaktu ketiadaan suami dia, yang menjaga akhlak maruah isterinya yang berada dekat rumah. Semoga kita mendapat ahli keluarga yang sakinah, yang tenang, mahabbah, kasih sayang. Semoga terlahirnya zuriat yang penuh dengan kasih sayang, yang penuh dengan anak-anak yang soleh dan solehah, yang penuh dengan didikan-didikan tarbiyah Islamiah, yang penuh dengan dihiasi dengan cara adunan daripada syariatul Islamiyah yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah sama-sama tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah taala, jadikan rumah-rumah kita adalah rumah-rumah seperti rumahnya para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadikan ahli keluarga kita seperti cara hidup daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang senantiasa mengikuti akan segala perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka akan lahirlah zuriat Allahu Akbar, insya-Allah. Zuriat ini yang akan menjaga maruah keluarga dia, yang akan menjaga perintah Allah Subhanahu wa taala, yang akan menjaga nasab keturunan dia, yang akan menjaga segala perintah Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Maka akan lahirlah umat Islam yang gemilang, umat Islam yang berjaya fid dunya wal akhirah, insya-Allah. Muslimin dan muslimat, anak-anak, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, semoga hidup kita malam ini kita mulakan, kita amalkan suratul Waqiah, sebab yang mendapat menyelamatkan kita daripada azab kubur kan adalah amalan-amalan kita ni tuan-tuan. Hidup di atas dunia ni hanya sementara saja, yang dijadikan dunia ini untuk kita mengumpul segala harta-harta, bukan harta, segala bekalan-bekalan untuk pergi ke rumah Allah Subhanahu, untuk pergi ke satu alam yang pasti kita akan masuk, iaitu pemisah alam dunia dan alam akhirat, di alam barzah yang pasti semua tak ada terkecuali seorang pun yang akan terlepas daripada maut daripada Allah Subhanahu wa taala. Semua orang akan masuk ke dalam liang lahat. Apa yang akan dibawa? Dosa pahala je tuan-tuan.
Harta tidak membawa kita. Dengan harta yang kita ada, kita infakkan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dengan zuriat yang kita ada, yang boleh membantu kita, yang boleh mendoakan kita. Ingat tuan-tuan, secara kesimpulan pada hari ini, ingat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila matinya anak Adam itu, maka terputuslah semua amalan illa bithalathah, kecuali 3 perkara, iaitu doa anak-anak yang soleh dan solehah. Adik-adik, anak-anak, tolonglah doa setiap kali sujud. Dalam doa kalian, doa untuk mak dan ayah kamu. Jangan lupa doa ini. Kan, saya pernah soal budak tatan 1 kat madrasah tu, tak reti baca doa ibu bapa. Allahu Akbar, kita malu ni tuan-tuan. Kadang-kadang bila kita soal kan, tatan 2 pun ada tak reti baca lagi doa kepada kedua orang tua. Kan, doa main game tahu? Oh, tahu. Oh, ada game doa baca doa. Oh, tahu ada game baca doa. Allah Akbar. Jadi muslimin dan muslimat, insya-Allah. Itu yang pertama, doa anak soleh, sedekah jariyatin, sedekah jariah tuan-tuan. Dan yang terakhir, ilmu yang bermanfaat. Semoga niat kita semua diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Semoga langkah-langkah kalian menuju ke rumah Allah Subhanahu wa taala ini mendapat pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala di atas segala dosa yang kita telah lakukan sebelum ini. Insya-Allah semoga hidup kita diberikan perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala, diberikan maghfirah, keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, dibuka segala pintu-pintu rezeki kepada kita insya-Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Na'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma fahkina fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiba. Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma fil lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbawna shighara. Allahumma rabbi zidna ilma wa zidna fahma. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr wa ilal liqa. Sehingga kita bertemu lagi. Wa ma'as salamah. Semoga kita semua diberikan keselamatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.